Kemudian kalam yang seterusnya daripada Imam Ibn Atha. Mata a'taka ashhadaka birrahu wa mata mana'aka ashhadaka qahrahu fahuwa fi kulli zalika muta'arrifun ilaika wa muqbilun biwujudi lutfihi alaika. Manakala Allah memberimu anugerah, maka berarti dia memperlihatkan belas kasihnya kepadamu. Apabila dia menahan pemberian untukmu, maka berarti dia memperlihatkan kekuasaannya kepadamu. Dan pada suatu kondisi keadaan itu, dia memperkenalkan diri kepadamu serta menghadapimu dengan kelembutannya. Sudah menjadi kewajipan bagi setiap hamba untuk lebih mengenali Rabb-Nya, yakni Tuhan kita, berikut semua sifat yang ada bersamanya. Dan ketika sang hamba telah mengenal sifat-sifat tersebut, maka hamba itu akan merasakan bahawa kesemua itu merupakan kurnia dari Allah kepada hamba. Demikianlah pesan Syekh Ibn Atha. Makna kata dia apa? Dia kata mata a'taka ashhadaka birrahu wa mata mana'aka ashhadaka qahrahu. Manakala Allah memberimu anugerah, bila mana Allah beri kita anugerah, sama ada anugerah dalam bentuk duniawi yang kita boleh lihat, ataupun anugerah dalam bentuk ukhrawi yang batiniyah, yang jenis ukhrawi yang batin. Seumpamanya keinginan pada ibadah tadi yang kita sebut, keinginan, kemahuan, keikhlasan, ketulusan dalam kita beribadah, itu pemberian Allah. Jadi bila mana Allah beri kita anugerah, berarti dia memperlihatkan belas kasihnya kepada kita. Itu tandanya Allah tunjuk dia kasih kat kita. Itu yang anda sebutkan mula-mula tadi. Allah beri kaya, belum tentu dalil mutlak Allah sayang. Allah beri kuasa, belum tentu jadi dalil mutlak Allah kasih. Tapi bila Allah beri kepada kita keinginan, kekuatan, lorongan, dorongan kepada ibadah, itulah tanda belas kasih Allah kepada kita. Sebab Allah Ta'ala tak beri keinginan kepada ibadah kepada orang yang Allah benci. Allah beri keinginan kepada ibadah hanya kepada orang yang Allah sayang. Jadi sebab itu bila Allah beri kita keinginan, itu makna Allah dah pauk kita duduk dalam hadrat Allah, majlis Allah. Itu dia beri begitu. Jadi maknanya itu tanda kasih Allah kepadamu, kata Imam Ibn Atha. Itu tanda Allah kasih kita. Allah Ta'ala beri perkara-perkara, memberikan anugerah, keinginan pada ibadah, lorongan, dorongan kepada ketaatan kepada Allah. Apabila dia menahan pemberian untukmu, maka berarti dia memperlihatkan kekuasaannya kepadamu. Macam contoh itulah yang kita selalu sebut, doa tiba-tiba tak makbul. Kenapa tak makbul tu? Tak makbul tu Tuhan nak tunjuk selama ni yang makbul tu bukan doamu tu, tetapi aku sebenarnya yang berkuasa memberi dan berkuasa tidak memberi. Jadi hari ni aku nak tunjuk kuasa aku tak memberi, lalu aku tak beri. Jadi maknanya itu apa benda tu? Itulah dia Allah mentakrufkan dirinya kepada kita. Macam contoh kita kan, kita usrahkan, kita ada takruf. Nak kenal orang ni macam mana, orang tu macam mana. Lalu bagaimana Allah Ta'ala nak mentakrufkan bahawa dia Tuhan yang berkuasa? Caranya, ada kalanya Allah tahan pemberian itu daripada kita. Kita duk minta, duk harap, Tuhan tak beri. Tuhan nak tunjuk apa? Sekarang aku nak mentakrufkan diri aku bahawa aku berkuasa. Selama ni kamu jangan ingat kamu, jangan ingat hasil doa kamu, jangan ingat hasil ikhtiar kamu. Sekarang aku nak buktikan bahawa aku Tuhan yang berkuasa. Dalilnya mana? Kamu dah buat cukup lengkap belaka dah. Kamu cukup dah segala syarat. Maknanya dengan kamu buat, tapi aku tak beri, itu kuasa aku. Maknanya Allah Ta'ala nak tunjuk kamu dari segi bercucuk tanam siap semua dah, dengan benih yang paling baik sekali, dengan baja yang paling subur sekali, dengan tanah yang paling tanah yang paling subur, gambut sekali, dengan racun serangga sebagai cukup lengkap, dengan pagar, dengan segala tempat. Tapi aku tak keluarkan buah, kamu nak kata apa? Jadi maknanya kadang-kadang Allah Ta'ala menahan daripada hamba tadi kerana Allah nak mentakrufkan dirinya sebagai Tuhan yang berkuasa. Jadi apa nikmatnya kepada kita? Bila Allah Ta'ala tak beri pada kita, apa nikmat? Nikmatnya kita dapat kenal Allah. Itu maknanya kita tak nampak tu. Kita duk nampak bila kita buat satu benda tak dapat hasil, kita kira bala. Sebenarnya tidak.
kita sudah mendapat satu nikmat, iaitu mengenal Allah, mengenal Rabb kita. Bukankah mengenal Allah itu lebih daripada nikmat dapat benda? Bukankah mengenal Rabb itu lebih daripada mendapat sesuatu? Jadi sebab itu syukurlah kita, kerana dengan itu kita dapat mengenal Allah. Yang kita kata wali itu cakap hari itu kan, yang dia kata bila aku berdoa Allah Ta'ala makbul, bila aku doa itu makbul, aku seronok. Tapi bila doa aku Tuhan tak makbul, tidak makbul, 10 kali aku gembira. Gembira kerana apa? Gembira bukan kerana gembira tak dapat tu. Gembira aku dapat kenal Allah. Dan gembira aku dapat mengetahui doa aku tidak lagi menjadi hijab antaraku dan Allah. Jadi makna itu di antara sifat orang-orang yang dia melihat dengan secara hati nurani lah. Hati nurani. Kalau kita duduk lihat pada zahir, bila kita doa usaha tak dapat, kita putus asa lah. Putus asa tak dapat, rugi sungguh. Segala kelengkapan cukuplah ke dah. Cukuplah ke dah. Rugi satu je. Kalau okey, satu okey. Tapi bagi kita. Tapi kita tak perasan. Dengan itu kita sudah dapat mengenali Allah. Jadi sebab itulah orang-orang yang tenggelam dalam ma'rifatillah, tidak ada suatu pun qada dan qadar Allah yang merugikan mereka. Tak ada satu pun. Bahkan semakin Allah Ta'ala, sama ada Allah apa saja qada Allah, sama ada memberi atau menahan, menyebabkan mereka semakin larut dan tenggelam di dalam mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin syukur pula dia kepada Allah. Masya Allah, Allah, engkau nak tunjuk engkau kuasa. Lama ni aku tak perasan, duk ingat ibadat, duk ingat ke ikhtiarku, duk ingat ke usaha aku. Rupanya bila engkau tak beri Allah, terkejut hatiku, sedar daripada kelalaian, maka aku sedarlah di sana ada engkau wahai Rabbku. Jadi makna itu tujuan kita nak kenal Allah. Baik, kemudian fahuwa fi kulli zalika muta'arrifun ilaika wa muqbilun biwujudi lutfihi alaika. Dan pada semua keadaan, maka berarti dia dan pada semua kondisi atau semua wa fi kulli zalik, pada semua keadaan itu dia memperkenalkan muta'arrifun ilaika, dia memperkenalkan dirinya kepadamu serta menghadapimu dengan kelembutannya. Sebenarnya Allah Ta'ala menghadapi kita dengan latif Allah, iaitu dengan penuh lemah lembut daripada Allah untuk dia perkenalkan dirinya kepada kita. Kalau dia memberi, makna dia memberikan kita anugerah, menunjukkan kasihnya. Kalau dia menahan, makna dia nak tunjuk kuasa dia supaya kita kenal akan zat, akan Allah Tuhan Rabb kita. Jadi sebab itu itulah di antara nikmat-nikmat besar yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Jadi insya-Allah kita sambung kalam yang ke-85. Innama yu'limukal man'u li'adami fahmika 'anillahi fi wallahu a'lam.